أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أزوجك على ما أمر الله به، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Aku terima nikah Nur Hidayah binti Muhammad dengan mas kawinnya RM300 tunai. Alhamdulillah. Dengan sekali nafas, kedua mempelai telah selamat bergelar suami dan isteri yang sah. Jadi marilah sama-sama kita panjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kedua